bila Manggis on the way nak bagi dekat orang tu hadiah. And then yang second is bila betul-betul time orang tu terima hadiah and nak buka hadiah tu. Ah, time tu best sebab akan nampak expression dia yang macam wah. Lagi-lagi kalau kita bagi hadiah yang macam lama dia nak kan, kita simpan, hari raya kita simpan nak bagi, expression dia lah, tu macam priceless. How we got through the wedding is sweet. I appreciate dia apa yang dia telah buat untuk kita dan family. Maksudnya macam tolong kita orang, bagi attention, bagi kasih sayang cukup. I think personally yang paling sweet saya pernah buat lah. Walaupun saya ni jenis yang tak sweet kan. Sebab dia ada keyakinan yang tinggi dan dia cantik pada saya. Dia seorang yang bertanggungjawab dan dia bukan seorang yang kuat membimbing dan bukan seorang pemarah. Betul-betul first year lepas Manggis berkahwin. First year dengan wife. Feeling yang first time tu always special kan. Kita akan raya di belah saya dulu. Every year kita akan alternate. So this year it's my turn. Tak sabar nak tunggu raya, nak raya sama-sama. Main mercu roket tapi masuk rumah orang. Lepas tu melabah. Main bunga api ramai-ramai, lepas tu bunga api tu terkena baju adik terbakar. Of course my jam, my earrings and my ring. Jam, cincin kahwin dengan songkok sebab jarang pakai songkok. Raya je kot pakai songkok. Diamond is more expensive obviously, so I choose diamond. Saya suka gold sebab warna dia nampak eksklusif dan tapi saya bukan gold digger. Bagi saya rantai lah sebab rantai ni buatkan diri saya ni rasa yakin dan macam abang-abang yang macho. Rantai sebab rantai dekat hati. Takdelah. Sebab I jenis yang sport, selalu nak tangga buka, nak tangga buka. So rantai dia senang tergantung je.